Saya jemput kapar. Terima kasih Tuan Sri Pengurusi. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Pengurusi atas peluang untuk membahas Belanjawan 2026 untuk Kementerian Pendidikan Tinggi Peringkat Jawatan Kuasa yang diperuntukkan RM18.5 bilion. Kapal merujuk B64 butiran kosong uh, 010000 pengurusan khususnya 010200 pendidikan tinggi peruntukan Kementerian Pendidikan Tinggi meningkat setiap tahun namun semakin setiap tahun kita naik kita lihat yang naik ke KPT dilihat tidak memberi penekanan kepada penyelidikan dan inovasi walaupun KPT menekankan kepada penyelidikan dan inovasi duitnya tak dibagi menteri Soalan kapar, berapa jumlah keseluruhan peruntukan R&D di bawah KPT untuk IPTA dalam lima tahun kebelakangan ini dan daripada jumlah itu, berapa banyak yang telah menghasilkan output nyata yang boleh diaudit seperti patent didaftarkan, syarikat spin-off, produk yang dikomersialkan atau polisi awam yang diadaptasi oleh kementerian lain. Bagaimana KPT memastikan belanjawan R&D benar-benar memberi peluang pulangan kepada rakyat tanpa angka di atas. Ha, jadi kita nak tahu. Adakah KPT mempunyai sasaran minimum misalnya sekurang-kurang 20-30% projek R&D mesti menunjukkan penggunaan di industri atau community dalam masa 3 tahun? Agensi Kelaikan Malaysia MQA 31 juta. Setiap program memerlukan pensyarah makmal pejabat dan pentadbiran sendiri. Apakah penilaian value for money dengan izin yang dilakukan oleh KPT ke atas program-program yang bertindan di pelbagai IPTA? Adakah KPT setuju bahawa mengekalkan terlalu banyak program serupa dengan enrollment yang rendah sebenarnya membebankan belanjawan tanpa impak yang setimpal kepada industri dan ekonomi. Apakah strategi KPT untuk memastikan universiti awam mempunyai kepakaran dan fokus berbeza? Contoh, universiti tertentu dijadikan pusat rujukan. Saya lihat di sini kan. Katakan Sabah sebagai pusat contoh, sebagai pusat ilmu laut Nusantara. Sebab dia dikelilingi oleh lautan dan sebagainya. Mungkin untuk agro makanan, untuk teknologi satu lagi universiti untuk teknologi digital, satu lagi untuk perubatan dan kesihatan bermakna semuanya bukan semuanya universiti membuka program generik yang sama. Jadi IPT sepatutnya membantu menyelesaikan masalah negara, mengupayakan negara untuk memenuhi keperluan, menjamin kesihatan, keselamatan dan kesejahteraan negara atau bottom line. Kita mengelmukan rakyat hingga ke Menara gading ialah to fulfill the country needs, membangun kemodal insan yang mempunyai kapasiti dan kemampuan untuk membangunkan tamadun yang mampan sejajar dengan misi KPKT. P64040000 ah uh, TVET lah eh khususnya pendidikan politeknik dan college community dalam, dalam bajet uh, 2026 kerajaan memperuntukkan kurang daripada 10% mengalir terus kepada ekosistem TVET ...Politeknik dan College Community. Hakikatnya negara masih kekurangan tenaga mahir. Kita perlukan 35% tenaga mahir tetapi kekal sekitar 28% hingga 29%. Lebih 60% Politeknik dan College Community beroperasi dengan fasiliti berusia 15 hingga 20 tahun. Bengkel mekanikal, otomasi, mekatronik, kimpalan, teknologi makanan... Kebanyakan ketinggalan satu hingga dua generasi. Bagaimana pelajar mahu bersedia untuk industri EV, otomasi, robotik dan drone jika peralatan asas pun lapuk? Jadi soalan saya, berapa jumlah khusus untuk pemodenan peralatan politeknik dan college community dan apakah sasaran penempatan kerja graduan dalam bidang khusus bolehkah kerajaan committed pada KPI 80% dalam 6 bulan selepas tamat bilakah model apprenticeship berbayar akan dilaksanakan secara menyeluruh bukan pilot kecil-kecilan sahaja Pengurusi, UITM menerima sebahagian besar peruntukan pembangunan universiti awam kerana ia menampung lebih 160,000 pelajar seluruh negara. Persoalan utama, adakah program UITM benar-benar sejajar dengan permintaan industri hari ini dan masa depan? Khususnya di kawasan parlimen seperti Kapar yang merupakan zon industri strategik bagi sektor ENE, &E, otomasi, tenaga, logistik dan pembuatan berteknologi tinggi. Kapar kini mengharapi keperluan dadak terhadap juru teknik otomasi, tenaga boleh baharu, penyelenggaraan industri, keselamatan proses, AI industri dan pe pekerja berkemahiran tinggi. Tapi hanya 35% graduan TVET universiti mempunyai kompetensi industri yang terus boleh diserap tanpa uh, latihan tambahan. Sebab dia kena tambah lagi. Ya. Jadi saya cadangkan UITM perlu menubuhkan industri skill satellite campus di kawasan industri seperti KAPAR Walaupun dia dekat dengan UITM ya, Fokus model praktikal 60 hingga 70% dengan mesin sebenar Bukan teori semata-mata Hands on training Dual training model dengan syarikat industri KAPAR 6 bulan di kuliah, 6 bulan di kilang logistik tenaga dan sebagainya Dan uh, audit keboleh pasaran graduan UITM setiap tahun secara telus mengikut keperluan industri daerah bukan sekadar purata nasional saja on average on average ya jadi a uh, sikit lagi apa uh, pengerusi saya nak nika pasal niche IPT ini IPT yang khusus kepakaran uh, mengenai satu-satu uh, uh, yang khusus uh, subjek yang khusus contoh oceanography tadi saya sebut kepada universiti sabah kita lihat uh, kenapa UMS ini sepatutnya menjadi fokus sebab strateginya lokasinya strategik uh, di berhadapan dengan Laut China Selatan uh, uh, dengan peng, apa Borneo antara biodiversiti tertinggi di dunia macam-macam ya. -macam, eh. Jadi alang-alang sabah popular ya, tentang perikanan, marine pelancongan dan sebagainya maka betul-betul bangunkan UMS yang berada di Dun Karambunai di Kota Kinabalu ini supaya ia betul-betul menjadi mercu cakap pasal oceanography, marine science di UMS. Alhamdulillah kita ada pensyarah yang menjadi apa landing niten sri <laughs> menjadi apa calon di sana eh. sebab dia boleh membantu kepentingan ekonomi juga. Eh, ...industri uh, perikanan dan sebagainya sumber laut uh, untuk Selangor ha kita balik Selangor industri berteknologi tinggi jadi IPT di Selangor sepatutnya fokus kat sini bersama dengan Penang lah eh, sebab semiconductor engineering and chip design AI governance policy and safety automation and robotics manufacturing digital health telemedicine data governance green energy industrial transformation maka saya rasa banyak yang IPT kementerian pendidikan tinggi perlu tumpukan banyak lagi saya tak apa Tansri <gulangnya> tapi untuk menghormatkan masa orang lain tu jadi dia kena dilihat secara secara menyeluruh dan lihat apakah keperluan sebenarnya dia bukan masuk universiti habis 3 tahun dapat CDL lepas tu dah dapat kerja tak dapat kerja lepas tu bagi pula apa ni Uh, sumbangan rahmah ke benda ke kan uh, kita tak nak macam itulah kita nak biar berbaloi setiap 3 tahun 4 tahun ke 5 tahun dia duduk di IPT yang keluar dia boleh menyumbang Bagaimana terima kasih sumbangan rahmah masuk universiti ni baik